بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعي الكرام، مستمعي كيما فهم، شكرا جزيلا للمستمعين الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد العلم الإسلامي المليزي، وخصوصا في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات كيما فهم مستمعينا الكرام الأستاذ دكتور مجدي حج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع بركة الأسبوع وما الجملة الجديدة التي سنتعلمها لك اليوم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya Bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat fi kulli makanin. Fi kulli makanin, tiga perkataan membawa makna di semua tempat. Fi kulli makanin. Perkataan pertama fi, di, fa baris bawah, ya yamat. Perkataan kedua kulli, semua, kulli kaf baris depan, lam syaddah baris bawah. Perkataan ketiga makanin, tempat, min baris atas, kaf baris atas, alif, alif mad, nun baris bawah, tanwin. Fi kulli makanin, di semua tempat. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat fi kulli makanin dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua sahabat di mana mereka berbincang tentang masalah sosial, masalah maksiat-maksiat sama sekarang. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, intasyarat al-ma'asi fi kulli makanin. Intasyarat al-ma'asi fi kulli makanin. Maknanya maksiat-maksiat telah tersebar di semua tempat. Intasyarat al-ma'asi fi kulli makanin. Di sini ada lima perkataan. Yang pertama intasyarat, tersebar. Intasyarat, alif baris bawah, nun tanda mati, ta baris atas, shin baris atas, ra tanda mati, ta, ra, maaf, baris atas, ta tanda mati. Intasyarat, intasyarat telah tersebar. Al-ma'asi, maksiat. Al-ma'asi, alif lam, min baris atas, ain baris atas, alif alif mad, sad baris bawah, ya ya mad. Al-ma'asi jama', ha? Al-ma'asi mufradnya ma'asiyah, maksiat. Ma'asiyah satu maksiat. Al-ma'asi banyak maksiat. Intasyarat al-ma'asi. Perkataan seterusnya fi kulli makanin, tiga perkataan membawa makna di semua tempat. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Fi, fa baris bawah, ya, ya mat. Kulli, ka baris depan, lam syaddah baris bawah. Makanin, mim baris atas, kaf baris atas, alif mat, nun baris bawah, tanwin. Fi kulli makanin. Intasyaratil ma'asi fi kulli makan. Maksiat-maksiat telah tersebar di semua tempat. Sahabat kedua bertanya, maza yumkinu an naf'ala. Maza yumkinu an naf'ala. Maknanya, apa yang kita boleh buat? Maza yumkinu an naf'ala. Di sini ada empat perkataan. Yang pertama, maza, apa. Maza, mim baris atas, alif alif mad, zal baris atas, alif alif mad. Maza. Yumkinu, boleh. Yumkinu, ya baris depan, mim tanda mati, kaf baris bawah,
نون باريس تبان يمكنو ماذا يمكنو apa yang boleh أن ألف تطوبي همزة باريس أتاس نون تاندا ماتي أن تاندا معنى fungsinya yang menggabungkan dua perbuatan yang pertama yumkinu yang kedua naf'ala naf'ala maknanya kita buat naf'ala nun baris atas fa tanda mati ain baris atas lam baris atas madha yumkinu an naf'ala apa yang kita boleh buat sahabat pertama menjawab ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة معناها kita ajak kita berdakwah kita ajak pemuda-pemuda untuk pegang teguh pada akhlak-akhlak yang mulia. Di sini ada 6 perkataan. Yang pertama, nad'u. Nad'u, kita berdakwah ataupun kita mengajak. Nad'u. Nad'u, nun baris atas, dal tanda mati. Ain baris depan, waw mat. Nad'u. Asyababa. Asyababa, pemuda-pemuda. Asyababa. Alif lam. Shin syaddah, baris atas. Ba baris atas alif alif mad ba baris atas asyababa pemuda-pemuda asyababa jamak mufradnya asyabu okay? Seorang pemuda asyababa ramai pemuda ila di sini bawa makna untuk ha? Ila alif berkati hamzah baris bawah lam baris atas alif maksurah dalam bentuk ya tiada titik At-tamassuki At-tamassuki pegang At-tamassuki Alif lam Ta syaddah baris atas Mim baris atas Sin syaddah baris depan Kaf baris bawah At-tamassuki At-tamassuki pegang teguh ha? Bil akhlaqi Bil akhlaqi Akhlaq-akhlaq Ba baris bawah Alif lam Alif bertopi Hamzah baris atas Kha tanda mati Lam baris atas Alif alif mad Qaf baris bawah Bil akhlaqi gabungan dua perkataan Yang pertama huruf Ba Ba tu dia datang dengan At-tamassuk Tamassaka bi Satu paket membawa makna pegang teguh Tamassaka bi Ataupun At-tamassuki bi Kataan kedua Al-akhlaq Al-akhlaq Akhlaq أخلاق أخلاق جمع مفردnya خلق satu أخلاق banyak الأخلاق kataan seterusnya الفاضلة الفاضلة yang mulia الفاضلة ألف لام فا baris atas ألف ألف مد ضاد baris bawah لام baris atas تا مربوطة baris bawah الأخلاق الفاضلة أخلاق yang mulia ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة kita mengajak pemuda-pemuda untuk pegang teguh pada akhlak-akhlak yang mulia انتشرت المعاصي في كل مكان maksiat telah tersebar di semua tempat ماذا يمكن أن نفعل؟ apa yang kita boleh buat؟ ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة kita ajak pemuda-pemuda untuk pegang teguh pada akhlak-akhlak yang mulia baiklah sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya Puan Muna Jasman mengalami antum mustahidah انتشرت المعاصي في كل مكان ماذا يمكن أن نفعل؟ ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة انتشرت المعاصي في كل مكان ماذا يمكن أن نفعل؟ ندعو الشباب إلى التمسك بالأخلاق الفاضلة طيب بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم شكرا جزيلا لك يا دكتور
والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة الدرب البسارة جملة الدرب البسارة.